Aguanta, sin pa. Raku. ¡Arrepti! ¡Alamo! ¡Estamos! ¡Alamo! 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 ¡Vaya! ¡Tan aguasabi! Jangan maki. Sabar tu. Mana lagi duduk main? Tak tahu lagi. Dah main dah! Oh, ramai orang. Kat sana. Tapi dekat sana tu. Oh, ramai sangat orang ni. Pandang tempat lain boleh tak? Tak, no. Oh no. Hello, man. Aduh, man. Aduh. Hello. Bapa, hang. Ah, bodoh. Tak mati lagi. Mai. Allahu Akbar, setan, Allah, setan. Worth it ke tak weh? Worth it tak? Worth it! Berbalik ke tak weh? Dapat tai hijau je weh. Alah. Alah, kut-kut ada apa ke weh? Try ni. Kut-kut ada jumpa apa protein ke bagi sado sikit. Cantik aku dah cakap dah. Sado yang tu punya. Sado! Shit. Maai tu lah. Makan weh. Oi, apa penting. Jangan makan sengal-sengal. Jangan ajak aku. Kalau makan seorang-seorang. Papa tu aku. Babun dah hari ni, babun gila. Apa sepak babun dah tu, babun tengok ni, babun tu, babun. Allah, aku tak minat. Bapak, main lah. Ambil, yang tak ambil. Ambil semua. Kopi lu. Segelas pun jadi lah.
Jangan dua gelas lah, takut tak ada tidur kan. Alah, dalam dunia ni kita kena tidur. Kalau tak tidur macam mana? Penuh. Okay. You get turn back now. Too bad. Cuci. Selalu kita letak pin kan, nak tingkat apa-apa ni guna pisau kan. The guys who took Lily must have taken this upset. They were waiting for you, so here's the video. Apa? Apa hal ni? Apa hal ni, boy? Wow. Pemandangan yang indah. Orang mati. Lagi gelap. Lagi biru. Ada mata. Kepala otak dia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kabiro. Ah, cepat. Makan bodoh. Allah. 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 Ah, apa ni? Apa ni? Apa ni? Semua sebut. Aku tak tahu nak baca. Otak dia tu, weh. Otak dia rosak, weh. Masya Allah, Tuhan ku, ya Allah. Kebiro, alhamdulillah, kasiro. Main lah. Tu kotak bukan aku, weh. Cepat. Ha. Allahu Akbar. Oh, mati. Satu peluru. Oh, bapa. Ya, saya pun bapa. Allah. Setan betul ni, setan ni, Allahuakbar. Eh, bapak bodoh lah. Hari betul, tak ada nafas. Ha, go slow. Go slow, goodness. Ha, mati. Yeah, bro. Yeah, bro, that's how we do, bro. That's how we do. Mampu eh? Mampu eh? Sonok? Sonok mampu eh? Aku bukan apa, aku sonok tengok apa mampu eh. Kalau apa sonok mampu eh, aku lagi sonok sebab aku buat apa pun suka, apa pun suka. Dentik. If you're right about destroying these things. Alright, cucuk pungkok dia. Here we go. Yeah. Bapak hang weh. Ah, bapak hang. Oh. Larilah weh. Tak nampak. Tak nampak. Please, tak nampak. Dia hampir lari tu buat apa, weh? Please lah. Please. Gerak lu! Cepat angkat. Allahu Akbar. Okey. Allah. Okey.
Baik bapak, bapak mana cewek aku dah tembak lah. Ui, sakit weh. Weh, Allah Akbar. Baik bapak. Oh, Allah Akbar, dia pergi gelap kat depan tu. Guys. Oh, okay. Ha, mati ye, tolonglah. Ah, mampui bang we, mampui bang, please tolonglah. Oh. Dia buka apa pula? Aduh. Apa lagi?